Hai semua, Kak Fira apa khabar? Alhamdulillah sihat. Kak Fira harap adik-adik sihat dan ceria selalu. Kenapa ada buah-buah ni? Kita nak belajar pasal buah-buahan ni. Betul tu. Cuba teka, ni buah apa? Ini buah mangga. Ini temikai dan ini nenas. Ha, buah-buahan ni banyak khasiatnya. Baik untuk kesihatan, sama macam sayur-sayuran. Jadi, kita kenalah makan banyak buah-buahan. Mestilah, Ezin suka makan buah. Selalunya lepas makan. Buah-buahan ni juga boleh buat jus. Adik-adik tahu tak? Jus apa? Kalau nak tahu, jom kita tengok visual ini. Sedapnya. Kalau adik-adik nak buat jus macam tadi, adik-adik bolehlah minta pertolongan ibu, bapa, abang ataupun kakak. Betul tu. Bahaya kalau adik-adik buat sendiri. Apa cerita kawan-kawan kita pada kali ini? Nak tahu? Jom kita saksikan. Jom. Saya penuh juga. Tak boleh teruskan. Dahaga betul saya hari ini. Apa? Arbi, apa? Awak tak bawa bekal air ke hari ini? Saya terlupalah. Tadi nak cepat sangat datang bermain. Air saya tertinggal di rumah. Adam, apa? Awak berdua ada bawa duit tak? Duit saya ada. Kenapa? Tapi saya tak ada lah. Kalau ada, mari kita beli air di kedai. Jomlah. Kita beli air di kedai nak. Tapi awak tanya ni, awak ada duit ke? Saya pun tak ada duit. Awak belanja saya lah. Tak ingat awak pun ada duit. Pandai awak lebih . Tak apa. Biar saya belanja awak semua. Jom kita pergi, jom. Saya pun tak bawa duit. Tak apalah, nanti kita minum sama-sama. Jom, tak apa, saya belanja. Jom balik-balik Ravi, Afai. Saya nak tanya, awak berdua suka minum air apa?
Eh, awak macam mau buat minuman bagi kami ke? Ha. Ha, bagus juga tu. Ha. Eh, baiklah, saya cuma tanya aja. Oh, ha. Saya suka minum air buah-buahan. Ha. Oh, saya suka minum air kosong. Ha, air kosong itu apa? Air kosong ialah air yang belum dicampur apa-apa. Air masak lah. Ini air kosong lah tu. Ayalah. Air kosong boleh hilangkan dahaga. Saya sentiasa minum air kosong di rumah. Hey, air buah-buahan atau itu orang panggil jus, eh, lagi sedap tau. Ah, sebab rasanya manis kan? Eh, kalau macam tu, saya teringin nak rasa minum air buah-buahan. Eh, tapi awak suka air buah apa, Pai? Durian. Saya suka buah durian. Ah, saya kan. Saya suka air temikai. Oh, begitu. Baiklah. Eh, lepas ya apa? Lepas kita siap kerja sekolah ini, kita pergi minum itu air di restoran. Kali ini saya belanja. Hidup Rabi. Jom kita minum air temikai sekarang. Sedap kan jus malam tu? Iyalah. Lebih sedap dari air kosong. Oh, eh, itu jus buah ada vitamin C tau. Ya baik untuk kesihatan kita. Rabi, awak tahu tak macam mana nak buat apa ni jus buah? Nanti kita boleh buat sendiri. Tapi jus buah durian tak berapa sedap lah. Saya nak cuba buat jus buah lain. Oh, itu senang saja. Mula-mula kita pilih lah apa buah yang kita nak. Kita buang dia punya kulit. Lepas tu masuk mesin, kita campur air. Eh, kena masuk gula ke? Jus limau masam. Kalau tak campur gula, apa rasanya? Eh, kena campur gula lah untuk kurangkan dia punya rasa masam. Kalau macam tu kan, balik nanti saya nak buat jus temika campur limau. Oi, itu jus punya sedap tau. Rasa macam itu strawberry. Aduh, rasa dahaga pula bila nak cerita pasal jus buah ni kan. Macam tu petang nanti kita jumpa dekat rumah saya nak. Kita buat jus. Jus tembikai dengan limau. Cuba adik-adik bezakan buah-buahan tempatan dan import. Buah-buahan tempatan merupakan hasil keluaran negara. Manakala buah-buahan import adalah buah-buahan yang didatangkan dari negara luar. Sekarang, kita kelaskan buah-buahan ini mengikut kategorinya. Ezri nak cuba buat jus tu nanti. Tak sabar rasanya. Buat pengetahuan Ezri, buah-buah lain juga boleh buat jus juga. Dan adik-adik jangan lupa, selepas membuat jus tu nanti, kenalah kemas, cuci dan simpan alat-alat yang telah digunakan. Baiklah, kita jumpa lagi di next episode. Bye!